Nak zahar kafir tak ada semaya Kalau sekadar nak bungkui Nak kafan tak apa Nak mandi tak apa Sebab ada riwayat mengatakan Sedia nak dia kafan ayah dia Dia mandi, mandi tak apa Semayang tak boleh Sebab semayang dia adalah merupakan ibadat Jadi itu kesan tuan-tuan Yang ketiga, Kaedah yang ketiga itu Nak mengatakan seseorang itu kafir Mesti sepakat para ulama Bukan seorang dua kata dia kafir Lalu dikafirkan Macam kita sebutkan tadi ada pandangan ulama Mengatakan barang siapa yang tidak berhukum dengan hukum Allah Maka dia kafir kan Dia tak buat hukum Allah Ta'ala dia kafir kan Majoriti ulama kata tak kafir Ayat ini menceritakan tentang orang Yahudi Yang orang Yahudi memang dah kafir Maka tak wajib kita pegang satu pandangan Ataupun dua tiga orang pandangan yang mengatakan dia kafir Baca orang tinggal semayang dalam masa ambali kita sebutkan tadi kata kafir. Majoriti ulama kata tak kafir. Jumhur ulama kata tak kafir. Pegang pendapat yang ramai ulama. Dan ayat berkaitan dengan hukum Islam, dia bukan waman lam bihakum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun sahaja. Kan dia ada ayat yang berikutnya, waman lam bihakum bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimun. Barang siapa yang tidak berhukum dengan hukum Allah, dia zalim kan? Tak kafir. Kenapa terus terjemah kafir? Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun. Berarti siapa yang tidak berhukum dengan hukum Allah maka dia adalah orang yang fasik. Kenapa tak sebut fasik terus kepada kafir? Jadi ulama bahaslah, maknanya tak seperti kafir. Pertamanya nak cerita tentang ayat ini diturunkan sepenuhnya orang Yahudi tak laksanakan undang-undang Islam dan sememangnya dia dah kafir. Yang kedua, ulama kata kalau tu dia orang Islam tak laksanakan undang-undang Islam dalam waktu yang sama dia kata undang-undang kafir lebih baik. Ha, hak tu baru jadi kafir Lebih baik daripada undang-undang Islam yang ada dalam Quran hadis. Hak tu betul lah. Sebab dia mengatakan undang-undang kafir, undang-undang yang bukan Islam lebih baik, lebih sempurna, lebih lebih sesuai. Ah, ha, tu, hak tu betul kafir. Sebab dia telah mengubah hukum Allah Subhanahu Wa Taala. sebab itu disebut dalam Quran afahukum al-jahiliyyati yabghun wa man ahsanu minallahi hukman liqaumi yuqinun. Apakah hukum jahilah yang kamu kehendaki? Hukum siapakah yang lebih baik daripada hukum Allah bagi orang yang yakin? Yang keempat, dia kata di sini, <coughs> tidak boleh mengkafirkan seseorang sehingga semua jalan-jalan ataupun dia kata kaedah-kaedah menentukan seseorang itu kafir. Maksudnya, semua jalan yang kita bahaslah lah mana pun Kita teliti lah ke mana pun Kita, Kita kaji lah ke mana pun Tak ada jalan yang mengatakan dia, dia Islam Sebagai contoh Nampak orang tu sembah berhala Kita nak takwih ke mana Kecuali ada orang yang sembah berhala tu digila Hak tu dikecualikan Dia sembah tu dalam keadaan dia tak sedar Itu dikecualikan Sebab tu dia kata semua jalan-jalan tu tak ada jalan Yang mengatakan dia tak kepe Dia waras sempurna Dia sembah berhala Yang tu baru boleh kata kepe Maknanya di sana tidak ada keraguan tidak ada jalan untuk menafikan tentang kekufuran dia yang ke seterusnya dia sebut itu bagi nak menyelamatkan diri dia mempertahankan diri dia bukan daripada kerelaan dia contohnya apa dia orang tak bisa pada ke tak bisa kat tengkok orang kamu jadi Yahudi Okey, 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 jadi Yahudi <laughs> kamu kena kata arak ni halal Okey, okey, okay, halal lah tapi dalam hati dia tak kan ada dia kata-kata sahabat ada saudara kan eh? bila dipaksa menuturkan kalimah-kalimah kufur dia sebut lepas tu dia jumpa Rasulullah dia tanya dia ni dah kapir ke tak kapirnya turun ayat Al-Quran illa man ukriha wa qalbuhu mutmainnun bil iman Melainkan orang yang dipaksa dan hati dia tetap di atas dasar keimanan. Tak kapir. Hak ni pun tak ada, tak ada kata kapir. Jadi berat ni tuan-tuan. Nak tuduh kapir tu bukan sunnah... Tadi saya sebut sembilan kaedah. Tapi saya baca sebahagiannya. Jadi panjang kalau saya urai. Tuan-tuan pun duduk muak muak menguap. Eh. Ha, jadi maknanya bagi ada sunnah jemaah secara kesimpulan terlalu susah untuk mengatakan seseorang kafir kerana kesan sebahagian daripada kesannya kita sebut tadi menyebabkan orang tu kena bunuh yang keduanya kena terpasah lah suami isteri yang keduanya tak boleh diwarisi harta pusaka tak boleh dan ibadat-ibadat dia tidak sah bila dia meninggal dunia tidak boleh dikebumikan di tanah perkuburan Islam jenazah dia tidak boleh disembahyangkan Jenazah orang kafir tak ada semayang. Kalau sekadar nak bungkus, nak kafan tak apa. Nak mandi tak apa. Sebab ada riwayat mengatakan Sayyidina Ali dia kafan ayah dia. Dia mandi, mandi tak apa. Ke semayang tak boleh. Sebab semayang dia adalah merupakan ibadat. Jadi itu kesan yang tuan-tuan.